Assalamualaikum, hai, saya Nazatul dari Buat Orang Lapar. Okey, hari ni saya nak tunjukkan cara untuk buat brownies yang crunchy di dalam dan juga di luar. Okey, jom kita mula. Mula-mula kita cairkan dulu coklat masakan dengan mentega. Untuk mentega ni saya gunakan mentega tanpa garam ataupun unsalted butter supaya kita punya brownies lebih lembut. Untuk coklat pula, gunakan coklat yang sedap dan berkualiti untuk mendapatkan brownies yang sedap. Nak gunakan dark coklat boleh, nak gunakan milk coklat pun boleh. Untuk resipi ni saya banyak menggunakan dark coklat dan campurkan dengan sedikit milk coklat. Saya cairkan coklat ni menggunakan kaedah double boil. Kalau nak guna microwave pun boleh juga. Okey, bila semua coklat dan butter tadi dah cair, kita ketepikan dulu bagi dia sejuk sikit. Kemudian kat sini saya gunakan 4 biji telur bersaiz A ataupun telur yang besar. Masukkan gula perang. Kalau tak ada gula perang, guna gula putih pun boleh juga. Kemudian masukkan sedikit esen vanila untuk mengurangkan bau dan rasa telur tu. Kita kacau sampai bahan ni tadi sebati. Okey, bila dah sebati tu, kita masukkan coklat yang kita dah cairkan tadi. Tapi sebenarnya masa tuang coklat tu tadi, saya terlupa nak rakam. So kat sini saya acah-acah je lah korek balance coklat tu tadi. Masukkan semua coklat ke dalam bahan tadi dan kita kacau sampai dia sebati. Tak perlu kacau sampai kembang pun, setakat dia sebati je dah cukup. Okey, bila bahan ni tadi dah sebati, kita masukkan tepung, serbuk koko dan juga garam. Ayakkan semua bahan ni masuk ke dalam coklat tu tadi. Tapi kalau awal tadi kita dah guna salted butter ataupun mentega yang bergaram, tak perlu masukkan lagi garam masa ni. Cuma letakkan tepung dan serbuk koko je. Lepas tu, kita kacaukan adunan tepung dan coklat ini tadi sampai sebati. Sementara kita kacau adunan ni, jangan lupa panaskan oven dulu. Setiap kali kita nak gunakan oven, mesti kena panaskan oven lebih kurang dalam 10 minit. Boleh gunakan suhu yang sama macam kita nak bakar tu nanti. Okey, bila dah sebati, kita masukkan ke dalam loyang. Untuk loyang ni saya gunakan 7 inci tapi nampak macam kecil sangat. So saya cadangkan guna loyang yang lebih besar, lebih kurang dalam saiz 8 atau 9 inci. Apa yang menyebabkan brownies ni lebih crunchy ialah granola bars daripada yogurt ni. Saya akan letakkan granola bars ni kat tengah-tengah brownies ni supaya dia lebih sedap dan lebih crunchy. Tak kisah nak letak berapa banyak pun, kalau suka granola bars daripada yogurt ni boleh letak banyak-banyak. Kemudian kita tuangkan lebihan adunan brownies tadi.
Tujuan saya buat macam ni supaya granola bars ni akan berada di tengah-tengah brownies. Okey, kita habiskan semua adunan brownies ni. Kemudian kita ratakan adunan brownies ni pada keseluruhan loyang. Okey, bila dah siap tu, kita boleh bakar kita punya brownies pada suhu 180 darjah lebih kurang dalam 30 minit, bergantung pada oven masing-masing. Kalau tak cukup masak, boleh lebihkan masa lagi. Kalau oven jenis yang panas, boleh kurangkan sedikit suhu. Lepas tu, kita sediakan dia punya topping pula. Cairkan coklat masakan menggunakan kaedah double boil. Yang ni saya cuma menggunakan coklat saja. Kalau nak topping dia lebih cair, boleh masukkan susu segar ataupun susu full cream lebih kurang dalam 100 ml. Boleh masukkan susu tu sedikit demi sedikit sambil kacau sampai kita dapat kecairan yang kita nak. Kemudian kita ketepikan dulu coklat tu. Lepas tu biarkan dia betul-betul sejuk. Tapi bukan sejuk dalam peti ais tau. Cuma sejuk pada suhu bilik je. Bila coklat tu tadi dah sejuk, kita masukkan pula coklat and nut crunchy muesli daripada yogurt. Bahan ni juga akan membuatkan kita punya brownies lebih crunchy. Kita gaulkan semua bahan ni sampai dia rata dengan coklat tu tadi. Kemudian kita letakkan di atas brownies sebagai topping dia. Tujuan saya sejukkan coklat tu tadi supaya crunchy muesli ni akan tetap crunchy. Okay, so make sure coklat tu betul-betul sejuk sebelum kita masukkan kita punya coklat and nut crunchy muesli ni. Okay, lepas tu kita boleh sejukkan sekejap sebelum kita potong. Kepada peminat brownies, korang boleh cuba resepi crunchy brownies ni sebab saya yakin korang tak pernah lagi rasa crunchy brownies yang macam ni. Okay, bye. Assalamualaikum. Selamat mencuba.